Saya nak tanya berkenaan dengan roh Ayat roh Penafsiran Adakah roh itu bermaksud roh memang roh manusia lah Atau roh roh tu adalah alam ghaib Contoh kalau contohlah um, Tafsiran roh itu adalah roh Contoh manusia Alam Bazaar roh lah kan uh, adakah contoh uh, alam gaib macam contoh um, ini akan pergi kepada Dr. Zamil lah Let's say lah kalau roh itu tafsiran dia adalah roh manusia Adakah selain daripada roh manusia contoh alam jin Um, apalagi lah maksudnya yang selain daripada alam roh adakah itu masih boleh dibuktikan dengan sains uh, ataupun maksudnya ada certain, certain memang keterbatasan yang macam mungkin teori kuantum ent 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 entanglement kan uh, so saya rasa benda tu menarik lah huh? so, mungkin pada saya um, memang kita beriman tapi ada satu-satu tahap macam kita terbatas lah sebagai manusia so untuk tuan um, Hafizul apakah ia tafsiran roh tu sendiri saya tak sure lah masa ini kan lebih mendalam kepada tafsir kan dan untuk tuan Zami berkenaan kalau let's say roh tu um, kira Allah pun dah inform kita terbatas kan sebagai manusia adakah macam contoh lah let's say kita kan sains kan based on evidence kan macam contoh saya cerita let's say saya nampak hantu ha, uh, hantu tu maksudnya dia scientifically dia macam mana ha, macam tu lah pertamanya kita kena memahami asbabun nuzul lah ayat itu turun kerana dia adalah ayat yang selah pun ditanya oleh uh, orang kepada Nabi Muhammad uh, tentang ya akhirnya turun ayat kursi uh, uh, sorry surah al-kahfi secara secara keseluruhannya tapi ada tiga soalan yang ditanyakan kepada Nabi pada waktu itu yang menyebabkan jawapan yang Allah nak bagi itu sedikit terlambat untuk mengajarkan kepada para sahabat bahawa Nabi tak akan dapat jawab kalau Allah tak beritahulah. So antara soalan yang ditanyakan adalah berkenaan dengan roh, berkenaan dengan ashabul kafi dan juga berkenaan dengan zulkarnain. So jawapan tentang roh, Allah terus tutup. Soalannya adalah kamu bertanya tentang roh, maka cakap kepada orang yang bertanya itu bahawa tidak ada yang tahu melain daripada aku. So ulama pun bincang tentang roh. Ada satu kitab yang sangat menarik kalau tuan nak cari ditulis oleh Ibn Qayyim Ar-Ruh ini satu kitab yang sangat bagus sebab Ibn Qayyim ni dia sangat teliti dalam mengumpulkan banyak-banyak rujukan berkenaan dengan roh. Dan dia bahkan saya suka sebab saya kadang-kadang saya rindu dengan roh ayah saya. Saya selalu fikir kata bila saya mimpi dia tu dia ke bukan. Saya selalu tanya soalan tu kat diri saya sampai saya baca kitab ni. Sebelum so, saya baca kitab ni, saya akhirnya menyimpulkan bahawa dia sebab uh, dalam banyak hadis ada yang Nabi sebut Kata kalau kamu jumpa dengan orang yang kamu uh, rindu Ataupun orang yang jumpa dalam mimpi Dia adalah orang yang betul Bukanlah sesuatu yang kata hanyalah sekadar ilustrasi Ataupun hanyalah sekadar halusinasi Dan ada banyak hadis-hadis yang macam itulah So buku ni bagus kerana buku ni dia men men memberikan kepada kita penjelasan Hanya sekadar daripada rujukan sahaja bukan sains lah So Nabi cakap pasal apa tentang ruh dan ruh di sini memang ruh manusia Dia tidak ada kaitan dengan makhluk-makhluk lain Dan ruh yang disebutkan di sini adalah Ruh manusia yang telah pun meninggal lah. Dan selalunya dia akan dikaitkan dengan alam barzah ataupun lain. Dan bahkan ada banyak bukti-bukti menunjukkan kata sahabat mimpi Nabi. Sahabat kadang-kadang dia mimpi pula dengan sahabat lain yang dah meninggal. Kemudian ada juga bukti kata apa nama. Tabi'in pun mimpi. Jadi ni ruang-ruang perbincangan. Cuma disebabkan dia tak boleh nak dijelaskan secara rasional daripada sudut macam mana terhubungnya dua alam. Maka ia tinggal sebagai salah satu bentuk nas yang kita boleh terima dan kita anggap ia adalah satu bentuk kejadian yang Allah izinkan sahaja berlaku. Bahkan mimpi sendiri pun sukar untuk saintis nak explain dan jelaskanlah. So tu daripada sudut penjelasan saya berkenaan dengan ayat tu. Cuma kalau nak lebih lanjut saya cadangkan tuan cari kitab tu. Ada terjemahan dalam bahasa Melayu. Uh, Ibnu Qayyim Ibnu Qayyim Jauziah kan Fakri Ibn Ibn Ha'an Tajuk dia memang ar je Memang sangat menarik Ada dalam bahasa Melayu Kalau tak boleh baca bahasa Arab Bahasa Arab pun dia simple lah Tapi bahasa Melayu sangat bagus saya, saya suka buku tu Tapi saya bukanlah nak Tadi pun saya beli buku tu Saya cuma nak jawab soalan saya lah Dan saya rasa buku tu menarik Untuk untuk tuan baca lah Dan saya serah kepada soalan-soalan lain Adakah hantu itu wujud ha, Saya reframe balik lah Supaya ada headline sikit Dekat YouTube tu kan So <laughs> kepada insya insyaAllah Okey, baik. Jadi, adakah kita tahulah roh ni adalah benda yang seperti yang uh, Tuan cakap tadi kan, benda yang Tuhan sahaja yang tahu. Jadi, adakah satu hari nanti sains dapat probe, dapat sentuh roh uh, tu, uh, tu dengan kemajuan teknologi akan datang? Saya tak tahu. <laughs> Saya tak tahulah sebab kalau kita bawa telefon yang kita ada sekarang telefon ni pergi ke zaman Rasulullah SAW alaihi wasallam apa yang telefon yang boleh buat kalau saya duduk kat zaman tu saya uh, hidup kat zaman tu budaya kat zaman tu kalau tiba-tiba telefon saya pun rasa benda ni macam benda yang sangat menakjubkan kita pun tak pernah fikir kita pernah sampai ke bulan ah ya. uh, kita tak pernah fikir pasal benda tu dan kita tak pernah fikir pun kita dapat buat nuklear kita dapat probe uh, atom dan sebagainya kan jadi saya boleh cakap saya tak tahu sebab banyak benda yang pasal even pasal diri kita bukan alas keliling kita pasal diri kita sahaja pun banyak benda lagi kita yang banyak benda kita tak tahu apakah punca kesedaran contoh kata kesedaran kan ada haiwan lain ada kesedaran ataupun tak kita tak tahu kan apakah yang menjadikan manusia ni manusia berbeza dengan haiwan misalkan kata kan Benda yang kita boleh buat cuma ada kelakuan kita je Sebab benda tu benda, benda boleh nampak Okey Biasanya uh, Dulu saintis gunakan uh, alat uh, kepakaran untuk buat alat Contohnya macam uh, Tombak Kapak Ataupun bilah pisau Adalah sebagai bukti bahawa Oh ini manusia Tapi kita, bila saintis dah kaji-kaji-kaji Dia nampak ada juga Macam orang hutan Misalnya kata Dia orang pun boleh gunakan tool walaupun tak canggih macam manusia tapi dia boleh buat tool untuk bantu diri dia sendiri macam gagak orang hutan dan sebagainya kan jadi benda tu uh, menjadikan uh, saintis untuk definisikan semula tentang apa itu manusia jadi kita tak boleh dah guna kemahiran alat untuk untuk mendefinisikan manusia jadi digunakan benda lain juga okey manusia ni adalah Uh, haiwan yang pandai bercerita Dia pandai bercerita benda yang dia tak nampak Tak nampak maksudnya dia boleh berimajinasi lah Dia boleh buat cerita benda ni tak nampak, macam fantasi dan sebagainya kan lepas tu dia boleh melukis, bermain muzik dan sebagainya Okey, ni adalah de uh, definisi baru untuk membezakan manusia dengan haiwan benda yang kita boleh nampak tapi dalaman ni contoh macam roh ke apa sahaja kan kita tak boleh nak sentuh benda tu kita belum boleh lagi lah saya tak tahu kat masa depan nanti macam mana ataupun sampai bila-bila kita tak boleh kita tak tahulah kan contoh macam uh, Fizul kata tadi macam mimpi sekalipun kita pun sampai sekarang saintis tak ada kesepaka kesepakatan kenapa kita bermimpi. Kan? Mimpi tu kenapa? Mimpi tu muncul dalam keadaan yang macam tu. Kan? Kenapa macam ni mimpi dia? Kenapa bukan macam ini? Ha, tu contohnya lah sebab mimpi ni benda yang kita tak boleh kontrol. Kadang-kadang kita tidur, kita mimpi. Kadang-kadang kita tak mimpi. Kan? Lepas tu kadang-kadang kita mimpi, kita lupa. Kadang-kadang kita ingat. Itu pun kita tak tahu pasal apa. Jadi ada macam-macam teori yang muncullah daripada situ. Jadi sama jugalah Pasal roh ni sama juga macam Hantu ke Malaikat ke dan sebagainya lah ha. Faham? Jadi hantu tu wujud ke tidak ni? Tak ada saya gurau Okay